Rambutan. Jom ikut. Dia ikut saya. Bye. Okey, buat Pulau Orang Utan dah sampai. Jadi jom kita tengok. Ini ada lebih kurang 16 ekor orang hutan. Semuanya ada surat beranak. Jadi tu bagi tengok dia bagi makan. Tu. Besarnya. Dia turun. BJ. BJ. Not DJ. Not DJ. Tu. Oh, baby. That's the little one. That's the youngest one, the baby. 2 years. 2 tahun. Tu baby. Ibu dia tu ibu dia. They have around 3 different species. You know, one is from borneo, and the 2 different. Adam bangun. Oh, Adam malas. Adam tak nak bangun. Adam nak bangun. Adam piuk. Oh, tak ada baby. Oh, terus jaga. Alhamdulillah, kami dah selesai pendapat tengok orang hutan. Banyak juga informasi yang dikongsikan oleh pegawai yang jaga kat situ. Okey, menarik, berbaloi lah. Aku rasa satu mata ilmu yang kita tak dapat kalau kita tak pergi kat situ. Jadi okey, untuk hari ni kita akan round-round sekitar Bukit Merah. Esok kita akan masuk waterpark. Jom.